بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم المعاد اللهم يا فتاه اللهم يا عليم اللهم يا خبير اللهم يا مبدي اللهم يا معيد اللهم افت علينا فتوح العارفين وفت علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Puji syukur kita kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini Kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita Tafsir harfiah surah Yunus Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberkati dan merahmati majlis kita ini dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan pada jenjungan Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara fillah yang kasih sekalian, insyaAllah pada pagi yang berbahagia ini kita akan menyambung perbincangan kita tentang surah Yunus yang mana pada pertemuan lepas kita membincangkan sampai ayat 65. Maka pada hari ini kita akan sambung ayat 66. Kita cuba habiskan sampai ayat 70 insyaAllah. Namun sebelum itu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Helwa Masjid Al-Ghufran Pinggir Taman Tun yang menaja program kita setiap Khamis ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati dan merahmati usaha-usaha yang dilakukan oleh Helwa Masjid Al-Ufran insyaAllah. Kemudian yang kedua, jangan lupa tuan-puan kasih sekalian untuk tuan-puan kongsikan dan sharekan majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan dengan itu kita dapat menyebarkan kebaikan dan siapa yang menyebarkan kebaikan dia akan dapat pahala seperti orang yang melakukan kebaikan tersebut. Sesuai dengan sabda, sabda Rasulullah SAW, Ad-dalu ala khairi kafa'ilihi Orang yang menunjukkan kepada kebaikan akan mendapatkan kebaikan pahala Pahala dari kebaikan itu seperti dia melakukannya Baik, saudara fillah yang dikasih sekalian Maka kita baca ayat yang akan kita bincangkan pada hari ini iaitu ayat 66 sampailah ayat 70 dan sila tuan-tuan perempuan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إلا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبع الذين يدعون من دون الله يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. ان في ذلك لايات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الارض ان عندكم من سلطان بهذا اتقولون على الله ما لا تعلمون قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم الينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون Sadaqallahu Allahul azim Sedara filah ni kasih sekalian Itu bacaan kita terhadap surah Yunus Ayat 66 sampailah ayat 70 Yang akan menjadi topik perbincangan kita pada pagi ini insya Allah. Sedara filah ni kasih sekalian Sebelum saya lanjutkan saya lupa untuk uh, Menjawab salam tuan-tuan perempuan kasih sekalian Di ya, antaranya adalah Kak Intan Maizura Kak Nur Intan ya, Zaitun Osman dan Kak Salasiyah Muhammad ni Masya Allah ahlan wa sahlan Kak Salasiyah ha, Dan juga aa, Kak Rahimah Osman ya, Alhamdulillah Kak Hairani Dan Kak Wan serta Bonda Khamsiyah Serta ka tasmiyati mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat walafiat dan limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita lihat ayat-ayat ini dari aspek bahasa ataupun dari segi harfiah dia. Yang mana Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini berfirman ala bermakna ketahuilah. Saya kata sebelum ini ini adalah harfu tandih ya. Harfu ini berfungsi untuk menarik perhatian kita. Dan ingin memberitahu bahawasanya apa yang terdapat pada selepasnya itu suatu yang amat penting. Yang mustahak kita fahami dan hayati. Maka pada ayat 62 Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebut juga ala inna aulia Allah. Ya kan? Ketahuilah sesungguhnya wali-wali Allah. Maka kita dah bincangkan perkara ini dan Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan lagi perkara penting yang perlu kita ketahui. Apa dia tu? Ala ketahuilah inna sesungguhnya inna sesungguhnya lillahi li itu milik ya ada maknanya bagi ada maknanya untuk ya tetapi di sini kita terjemahkan adalah milik ketahuilah sesungguhnya milik Allah man siapa yang ya sesungguhnya milik Allah siapa yang fis samawati di langit fi itu bermakna di ya eh? as-samawati langit sebenarnya samawati ni jamak plural daripada sama samawati di langit langit ha, tapi dalam bahasa Melayu kalau diterjemahkan langit-langit tu lain lagi ya kan tu yang ada di mulut kita ya eh? ha, langit dalam bahasa Melayu kita ungkapkan dengan mufrad saja kadang-kadang kita akan kata adalah tetala langit ya kan so tuan-tuan dan sesungguhnya milik Allah lah man fis samawati sesiapa yang ada di langit wa man fil ardi wa man dan sesiapa yang fil ardi fi ini adalah huruf jar juga seperti yang tadi yang ada bermakna di sini yang ada di bumi nah, ya Mili Allah lah siapa yang ada di langit dan siapa yang ada di bumi. Kenapa diungkapkan dengan siapa? Nanti kita akan bincang dalam tafsir, insya Allah. Eh. Kemudian disambung ayat tersebut dengan wa yattabi'u. tabi'um. Ma di sini bermakna tidak dan tidaklah. Eh. Jadi ada ma ini macam-macam ya. -macam, eh. Ada mana apa yang ya eh. ha, ada bermakna tidak di sini. Uh, maknanya adalah tidak. Bermakna nafi. Eh? Ma harfun nafi. Wa ma yattabi'u dan tidaklah mengikuti. Ya? Dan tidaklah mengikuti. Alladhina. Orang-orang yang. Alladhina. Orang-orang yang. Iyada'una. Menyeru. Orang-orang ya? yang menyeru. Mindunillah. Kepada selain Allah. Ya, min dunillah menyeru kepada selain Allah ataupun selain Allah syuraka sekutu-sekutu syuraka sekutu-sekutu ya wa ma yattabi'u dan tidaklah mengikuti alladziina orang-orang yang yad'una menyeru min dunillah selain Allah syuraka sekutu kalau nak terjemahkan kita perlu uh, susun balik dalam bahasa Melayu kita tuan-tuan eh. maka dalam menentukan susunannya dalam bahasa Melayu kita kena tahu kaedah bahasa Arab ya eh. uh, yang mana fa'il mana maf'ul bih itu penting maka pada ayat ini kalau kita susun dalam bahasa Melayu kita sebenarnya kita akan uh, rubah sedikit menjadi macam mana orang-orang yang menyeru sekutu-sekutu selain Allah tidak mengikuti apa-apa ya tidak mengikuti apa-apa so mereka mengikuti apa in yattabi'una ingat in apabila diiringi dengan illa itu akan bermakna tidak tidaklah so in juga bermakna tidak ini sini adalah nafi juga eh tidaklah yattabi'una mereka mengikuti Tidaklah mereka mengikuti illa. Apa mana illa? Kecuali. Mereka tidak mengikuti kecuali zanna, sangkaan. Ataupun dugaan. Mereka tidak mengikuti melainkan sangkaan atau dugaan. Wa inhum. Dan tidaklah mereka. Ha, ingat ya. Eh? In apabila diiringi dengan illa, pasti maknanya tidak. Tapi kalau tidak diiringi dengan illa dia boleh boleh memberi beberapa makna nanti eh antara jika kalau eh ha. tapi di sini bermakna tidak in yatabiuna illa dhanna tidaklah mereka mengikuti kecuali sangkaan sahaja wa inhum dan tidaklah mereka itu illa melainkan yahrusun menduga-duga eh ya khurusun menduga-duga. Hanya sekedar menduga-duga sahaja. Ya. Baik, kita sambung. Ayat 67. Huwa alladhi. Huwa dialah. Ya. Dialah alladhi yang. Dialah yang ja'ala telah menjadikan. Dialah yang telah menjadikan. Lakum bagi kamu Lakum bagi kamu al-lail. Apa al nama alail? Malam. Dialah yang telah menjadikan bagi kamu malam untuk apa? Litas kunu untuk kamu berehat. Litas kunu untuk kamu berehat Fihi padanya. Ada apa pada malam tersebut? Litas kunu fihi untuk kamu berehat padanya wan nahara dan siang dan menjadikan siang maksudnya dan menjadikan siang mubusira mubusira artinya terang benderang ya yeah. mubusira terang benderang jadi walladhi ja'ala laila dialah yang telah menjadikan bagi kamu malam itu litaskunu fihi untuk kamu berehat padanya wa nahara mubsira dan siang itu terang benderang disambung oleh Allah Subhanahu wa taala inna fi sesungguhnya pada inna fi sesungguhnya pada zalika itu zalika ini isim isyarah sesungguhnya pada yang demikian itu pun boleh tuan-tuan tambahkan eh Sungguhnya pada yang demikian itu laaayatin terdapat tanda-tanda kebesaran Allah. Laaayatin mana itu tanda-tanda kebesaran al Allah. Sungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah liqaumin bagi kaum, liqaumin bagi kaum yasmaun yang mendengar. Yasma'un apa arti dia? Mendengar. Ya. Jadi inna fi dzalika laayatin sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah liqaumin bagi kaum yasma'un yang mendengar. Disambung lagi pada ayat yang ke-68 qalu mereka berkata ya qalu mereka berkata ittakhadha Allah walada Allah telah menjadikan Allah telah menjadikan anak waladan apa tu anak Allah telah menjadikan anak Subhanahu Maha suci dia Maha suci dia siapa Allah Subhanahu wa taala Dia adalah huwa dia adalah al yang maha kaya. Dia adalah yang maha kaya. Lahu miliknya lah. Lahu miliknya ma fis sama. Ha, jadi ma kalau di tengah itu bermakna apa yang. Ya? Ha. Miliknya apa yang fis samawati. Yang ada di langit milik Allah apa yang ada di langit. Jadi ma kalau di tengah biasanya bermakna apa yang, ya. Eh? Miliknya lah apa yang ada di langit. Kalau di awal macam mana? Atau mungkin bermakna tidak, ya eh? atau manafi seperti mana kita kongsikan tadi. Ya. Jadi lahu ma fis samawati, miliknya lah apa yang ada di langit wa ma Diulang balik wama Apa tadi makna dia wama dan apa yang nah, Ini Tuan Puan dikasih sekalian uh, Kebaikan kita Melakukan uh, terjemahan harfiah eh. Untuk apa? Untuk Tuan Puan tahu Makna perkataan sedikit demi sedikit Sebab perkataan Al-Quran ni berulang-ulang eh. Kalau Tuan Puan uh, Ikuti secara serius Dan sungguh-sungguh pengajian kita ini InsyaAllah sedikit sebanyak nanti tuan puan apabila membaca al-Quran tahu makna perkata dia. Ya. Baik. Jadi <tuh> lahum ma fis samawati miliknya lah apa yang ada di langit wa ma fil ardi dan apa yang ada di di bumi. Ha. Baik. Disambung oleh Allah Subhanahuwataala <tuh> in indakum. Ha. In di sini tuan puan kesan bermakna tidak juga. Ha ya. Tidak Indakum kamu memiliki. Eh, ya. tidaklah kamu memiliki min sultanin. Tidaklah kamu memiliki min sultanin. Sultan ini bermakna di sini adalah hujah. Ya, kamu tidak memiliki hujah bihada tentang ini. Ya, bihada apa Tentang ini. In'indakum min sultanin bihada. Kamu tidak memiliki hujah tentang ini. Ataquluna. A di depan itu adalah a istifham ataupun nama kan hamzah istifham. Ataquluna. Taquluna fiil mudhari. Adakah kamu mengatakan? Boleh juga taquluna ini kita terjemahkan adakah kamu mendakwa? ya. Ataquluna adakah kamu mendakwa atau mengatakan? Ala Allah ke atas Allah ma siapa tahu makna ma di sini dia letak dekat tengah-tengah ayat kan apa makna ma jadi dia apa yang ya ha jadi adakah kamu mengatakan ke atas Allah ma la apa yang tidak ta'lamuna kamu ketahui ha, ta'lamuna kamu ketahui jadi la itu bermakna tidak eh jadi ma itu bermakna apa yang eh? adakah kamu mengatakan ke atas Allah apa yang tidak kamu ketahui okey pada ayat yang ke-69 Allah Subhanahu wa taala mengatakan qul katakanlah inna sesungguhnya apa makna inna sesungguhnya ini di antara huruf yang berulang juga tuan-tuan eh ia merupakan harfun nasbi wa naskhi ya eh? wa taukid ini kalau tuan-tuan belajar bahasa Arab inna ini dinamakan harfun nasbi wa naskhi wa taukid nama dia taukid maknanya digunakan untuk menegaskan ayat jadi katakanlah Innal ladina sesungguhnya orang-orang yang yaftaruna mengada-adakan Yaftaruna mengada-adakan ala Allah ke atas Allah. Semuanya orang-orang yang mengada-adakan ke atas Allah. Al-kadhiba kebohongan ataupun kedustaan. Orang-orang ya? yang mengada-adakan ke atas Allah kedustaan. La, apa namanya la? Ha, dah ada dah tadi kan? La tidak. Yuflihun berjaya. Tidak akan berjaya, kata Allah. Sungguhnya orang-orang yang mengada-adakan kedustaan ke atas Allah subhanahu wa ta'ala, la yuflihun. Tidak akan berjaya, kata Allah. Mata'un fid dunia. Kesenangan. Mata'un tidaklah kesenangan. Fid dunia di dunia kesenangan di dunia. Thumma kemudian. Thumma kemudian. kemudian ilaina kepada kami. Ilaina ini kombinasi antara ila harfu jar dengan na dhamir ya. Ini kalau pembelajar bahasa Arab. Ila kepada na kami. Summa ilaina. Jadi kalau digabungkan kita akan baca ilaina. Jadi dia. Kemudian kepada kami marji'uhum tempat kembali mereka. Kemudian kepada kami lah tempat kembali mereka. Summa. Apa mana summa tadi? Dah berulang dah eh. Summa kemudian nuziquhum kami rasakan. Kemudian kami rasakan hum kepada mereka. Kemudian kami rasakan kepada mereka azab syadid, azab yang amat pedih, amat dahsyat, eh syadid, maknanya amat dahsyat, amat hebat, eh, amat keras, eh, syadid. Eh. Kemudian kami rasakan kepada mereka azab yang amat berat pula juga eh bima kanu bi ini tuan, -tuan adalah namakan ba sababiyah jadi tuan, -tuan boleh terjemahkan disebabkan ya nah, disebabkan ma kalau di tengah tu dia apa mana dia? apa yang disebabkan apa yang kanu mereka dahulu yak furun ingkari apa yang dahulu mereka ingkari bima kanu yakfurun disebabkan apa yang dahulu mereka ingkari wallahu alam eh nah itu terjemahan kita secara harfiah terhadap ayat 66 sampai 70 daripada surah Yunus yang akan menjadi topik perbincangan kita pada pagi ini. Saudara Fillah Nikasi sekalian, saya ucapkan selamat bergabung kepada rakan-rakan dan kawan-kawan kita yang baru masuk. Mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat walafiat dan limpah kurnia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, saudara Fillah Nikasi, kita akan terjemah secara cepat sedikit dengan uh, susunan bahasa Melayu dia yang mungkin lebih mudah kita fahami.

sekutu-sekutu selain Allah tidak mengikuti apa-apa pun sebenarnya. In yattabi'una illa dhanna, tidaklah mereka mengikuti kecuali sangkaan belaka. Wa inhum illa yakhrusun, tidaklah mereka itu melainkan hanya menduga-duga sahaja. Huwallazi dialah yang ja'ala lakumul laila litaskunu fihi menjadikan malam itu untuk kamu berehat padanya. Wa nahara dan siang itu terang benderang. Inna fi dzalika sesungguhnya pada yang demikian itu la ayatin terdapat tanda-tanda kebesaran Allah di yasmaun bagi kaum yang mendengar. Qalu mereka mendakwa ittakhadha Allah walada Allah telah menjadikan baginya anak Subhanahu Maha suci dia Huwal Ghaniyu dia Maha kaya lahu ma fis samawati wa ma fil ardh Miliknya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi in indakum kamu tidak memiliki min sultanin hujah sedikit pun bihadha tentang ini. Atakuluna ala Allahi ma la ta'alamun. Adakah kamu mengatakan sesuatu tentang Allah yang kamu tidak ketahui? Kul katakanlah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al Sesungguhnya orang-orang yang mengada-adakan kebohongan ke atas Allah. La yuflihun. Tidak akan beruntung tidak akan berjaya. Mata'un fid dunia. Ia hanyalah kesenangan di dunia. Thumma ilayna marji'uhum. Kemudian kepada kamilah tempat kembali mereka. Thumma nudhiquhumul azab syadida. Kemudian kami rasakan kepada mereka siksaan yang amat berat. Bima kanu yakfurun. Disebabkan apa yang telah mereka ingkari. Maha benar Allah ke atas firman-firmannya. Saudara-saudara yang dikasih sekalian itu terjemahan harfiah kita terhadap surah Yunus dan juga terjemahan yang mungkin mudah faham bagi tuan-tuan sekalian tentang ayat 66 sampai 70 surah Yunus kita ini. Mari kita lihat tafsiran daripada ayat ini pula atau pada kesilapan yang mana selepas Allah Subhanahu Wa Taala mendedahkan kepada kita siapa wali dia yang sebenarnya. Siapakah orang yang mempunyai kedudukan istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Maka mereka adalah orang-orang yang menjaga hati mereka. Ya menjaga hati mereka daripada perasaan takut dan sedih dengan urusan dunia dan urusan-urusan yang tidak perlu sebenarnya difikirkan. Maka ciri khas mereka ini adalah ciri khas orang-orang yang beriman dan bertakwa. Mereka ini akan mendapatkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala semasa hidup di dunia bahkan apatah lagi nanti pada hidup kehidupan di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan bimbing mereka akan bantu mereka akan jauhkan mereka dari perkara-perkara yang tidak baik bagi mereka dan orang ini tuan puan, pasti akan mendapatkan apa yang semestinya mereka dapatkan. Allah tidak akan mengkari janjinya seperti mana Allah kata la tabdila li kalimatillah dan apabila orang sampai kepada darjat ini tuan-puan dikasih lihat maka orang ini adalah orang yang memperoleh kejayaan yang besar Saudara, fillah yang dikasih sekalian sebagaimana wali Allah ini tidak terkesan dengan kata-kata orang untuk mendidik diri tuan-puan sampai kepada peringkat wali Allah ini, maka tuan-puan kena pandai menjaga hati tuan-puan menghadapi kata-kata orang yang ada di sekeliling kita. Macam-macam kata-kata orang pada kita kan. Ada yang menyokong, ada yang uh, me, apa nama tu? Uh, menendang kita ataupun menentang kita ketaupun guys sekalian kita kena pandai kawal hati kita, kawal diri kita supaya jangan terpengaruh oleh kata-kata itu. Maka orang yang menjadi wali Allah ini dia mampu mengawal hatinya mengawal dirinya tidak dipengaruhi oleh perasaan-perasaan takut dan sedih sama ada disebabkan oleh perkara-perkara yang duniawi ataupun disebabkan oleh kata-kata manusia. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang perkara penting lagi yang boleh membantu kita yakin dengan janji Allah ini. Yakin perlunya kita meraih kedudukan yang tinggi sebagai wali Allah ini. Apa itu tuan-tuan eh? Bahawasanya ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Ketahuilah. Milik Allah lah sesiapa yang man dalam bahasa Arab tuan-tuan digunakan untuk menggantikan orang yang berakal. Siapa yang Ah di sini adalah sesuatu yang berakal. Siapa yang sesuatu yang berakal di langit Tuan-tuan itu adalah malaikat. Jadi kata Allah ala innallillahi ma fis samawati. Ketahuilah sesungguhnya milik Allah lah malaikat-malaikat yang ada di la di langit itu. Nah, jadi kita faham ini ya. Eh? Nah, malaikat itu milik Allah Subhanahu wa taala. Waman fil ardi dan siapa yang ada di bumi Man kita kata adalah ha, Itu ismul mausul Lil akil Untuk yang berakal juga Maka dimaksudkan di sini yang berakal di bumi Manusia Mungkin juga adalah jin tuan puan Maka Allah kata pada ayat ini Bahawa Segala yang berakal di langit dan di bumi Itu adalah milik Allah Kalau sekiranya yang berakal Itu milik Allah apatah lagi Yang tak berakal yang ini menunjukkan bahawasanya segala sesuatu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka wali Allah tuan puan kesay tahu betul dan sedar betul bahawa segala sesuatu ini milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia hanya bergantung kepada Allah semata. Dia hanya meletakkan harapan dia kepada Allah semata. Dan dia tuan-tuan dikasih sekalian sangat yakin dengan kuasa dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kalau tuan puan ingin meraih kedudukan yang tinggi di sisi Allah sebagai orang bertakwa bahkan menjadi wali Allah Subhanahu wa taala, maka keyakinan tuan puan mesti kuat tentang bahawa segala sesuatu yang ada di langit dan bumi, sama ada yang berakal ataupun tidak berakal adalah milik Allah Subhanahu Maka dengan itu, kita tak ada kerisauan. Kita tak ada ketakutan. Balikkan. Kalau sekiranya, tuan-puan, ada muncul perasaan risau dan takut, ingat. Semua ini milik Allah Subhanahu eh? wa ta'ala. Semua ini bergantung kepada kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak akan memberi manfaat dan mudarat melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala pegangi tuan-puan nah, Ini sangat penting. Jadi wali Allah mampu menghilangkan perasaan takut, perasaan sedih, perasaan gundah, uh, gelana, apapun yang muncul dalam hati tersebut ataupun tertekan disebabkan oleh kata-kata orang, maka dia balikkan kepada Allah. Allah, ini semua milikmu, Ya Allah. Maka kenapa aku perlu risaukan, perlu takutkan, perlu sedihkan? Ya? Yeah. Ini semua percaturan dan kehendakmu ya Allah Subhanahu wa taala. Aku pulangkan kepadamu ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua ini datang daripadamu ya Allah dan semuanya akan kembali kepadamu ya Allah. Dan tidaklah engkau jadikan semua yang berlaku pada aku ini ya Allah melainkan atas kehendakmu ya Allah. Engkau nak uji aku ya Allah. Eh? sebab Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Mulk Walladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum. Dia yang telah menjadikan kematian dan kehidupan itu untuk menguji kamu. Ingat ni ya. Segala sesuatu yang berlaku dalam kehidupan kita. ini adalah ujian Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyukum ahsanu amala. Tujuannya. Dan perkara akhir yang akan dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah ayukum ahsanu amala siapakah di antara kamu yang terbaik amalannya maka jadikan cabaran-cabaran dalam kehidupan kita ini sebagai pemangkin amalan kita menjadi lebih baik amalan yang mana dia amalan zahir kita dan juga amalan batin kita amalan zahir kita dalam bentuk ya Amalan solat, ya, kemudian zakat, sedekah, semut tersebut kita lakukan dan itu manfaatnya lah untuk membersihkan hati kita, membersihkan batin kita, keyakinan, ketakwaan serta ha, ke istiqamahan kita serta kesabaran kita tuan kepada perkara yang berlaku dalam kehidupan kita di dunia ini. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang-orang yang menjadi wali Allah. Orang-orang yang beriman bertakwa ini pegangan hidupnya. Dia mempunyai keyakinan yang teguh dan kuat dalam hal ini tempat. Bagaimana pula dengan orang-orang yang mensekutukan Allah? Orang-orang yang terlibat dengan perbuatan syirik. Nah, inilah Allah Subhanahu wa taala dedahkan kepada kita wa mayattabi'ul ladina yad'una min dunillahi syuraka. Orang-orang yang menyeru, orang-orang yang menyembah sekutu-sekutu selain Allah menyembah berhala menyembah makhluk-makhluk selain Allah Subhanahu wa taala ma yattabi'u mereka itu tak ikut apa-apa ya -apa. yeah? mereka tak ada pegangan mana tuan Puan, mereka tak ada sesuatu yang jadikan mereka boleh tegak berdiri kukuh dalam menghadapi ujian uh, kehidupan ini tuan ha. sehingga apa mereka mudah tumbang mudah jatuh mudah gugur dalam menghadapi ujian-ujian kehidupan. Tapi insya Allah orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka kuat, mereka ya stabil dalam keadaan-keadaan yang ramai orang boleh tumbang, boleh jatuh tumpahnya. Tapi mereka kuat dalam menghadapi sebab mereka ada pegangan kepada Allah Subhanahu yang dia berpegang tersebut adalah sesuatu yang memiliki universal ini, memiliki alam ini, semua yang ada di langit dan bumi termasuk dirinya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan itulah dia kuat. Yeah. Iman dia mantap, kekuatan hatinya sangat jelas dalam tindakan dan perbuatan mereka. Saudara fillah yang dikasih sekalian, lebih lanjut Allah mendedahkan kelemahan orang-orang yang terlibat dengan syirik. Apa kata Allah? In yattabi'una illa dhanna. Mereka itu hanya mengikuti sangkaan mereka saja. Zon tu sesuatu yang tidak yakin, sesuatu yang tidak boleh nak dipegang. Ya. Eh? Zon itu adalah sangkaan, dugaan, agak-agak saja. Eh? mereka tak pasti jadi kehidupan mereka didasarkan kepada sesuatu yang tidak pasti. Sehingga apa? Sehingga mereka tak percaya diri. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu orang yang tidak percaya diri, setengah orang kan merasa bahawasanya orang-orang kafir ni percaya diri, sebenarnya tidak tuan-tuan. Mereka ini berada dalam dilema kehidupan mereka. Banyak masalah yang menduga mereka dan mereka Susah untuk menghadapinya. Di antara mereka ada yang give up. Ada yang putus asa. Ramai yang bunuh diri tuan-puan. Sebab apa tuan-puan? Mereka tak ada cara. Tak ada panduan. Bagaimana mereka menghadapi perkara-perkara ini. Bagaimana mereka nak mentafsirkan. Apa yang berlaku kepada mereka. Dan orang-orang yang beriman dan bertakwa tuan-puan. Mereka tahu. Mereka... Uh, menyedari, mengetahui apa-apa yang berlaku pada kehidupannya dan mereka dapat menjelaskannya. Ini sebab Allah nakkan ini. Sebab ini. jadi, tuan-tuan puan-puan, kasih sekalian berbeza dengan orang-orang yang orang-orang yang syirik ini. Atau boleh dikatakan orang-orang yang berpegang dengan selain Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inhum illa yakhrusun. Lebih jelas lagi Allah menambahkan tentang sangkaan mereka tersebut ya eh, inhum illa yakhrusun mereka hanya menduga-duga saja dalam kehidupan mereka ya eh, saya agak saya rasa macam ni saya rasa macam tu tak ada yang pasti ya eh, tak ada yang yakin tetapi orang-orang beriman dan bertakwa di antara keistimewaan mereka mereka ada sesuatu yang yakin yang mereka jadikan pegangan dalam kehidupan mereka. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka bertuahlah orang-orang yang mempunyai keimanan dan keyakinan yang teguh dengan Allah dalam kehidupan ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, lebih lanjut Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang Allah yang kita jadikan pegangan, keyakinan kita tadi. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wal ladhi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara yeah. mubshira. Ya Allah itulah Allah yang kita yakini itulah Allah yang memiliki langit dan bumi itulah segala apa yang ada di atasnya itu dia jugalah yang telah menjadikan malam untuk kamu berehat padanya. Ya. Yeah. So Allah Subhanahu wa taala secara khusus menyebutkan di sini tentang pentingnya malam untuk berehat. Sebagai isyarat kepada kita pentingnya kita tidur, berehat pada malam hari. Ya. Yeah. Menjadikannya sebagai masa untuk kita bertenang. Macam mana kita berehat pada malam hari, tuan-puan? Selain kita tidur, kita beribadah kepada Allah. Kita bangun untuk melaksanakan solat. Mungkin di antara kita, tambahkan dengan zikir, bacaan Al-Quran. Itu merupakan rehat kita. Sehingga Rasulullah SAW dalam satu sabdanya kepada Bilal, suruh untuk qamat, arihna bis-salah rehatkan kami dengan solat. Jadi bagi Rasulullah SAW, solat itu adalah salah satu bentuk rehat dia. Ya. Tapi kita ramai sekarang justru solat itu adalah masa yang menyusahkan kita, memberatkan kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita manfaatkan malam ini dengan sebaik-baiknya untuk merehatkan jasad kita dan merehatkan hati dan di uh, batin kita dengan cara beribadah kepada Allah Subhanahu Wataala. Rehat badan kita dengan tidur, ya, tapi rehat hati kita dengan beribadah kepada Allah Subhanahu Wataala. Dan lebih lanjut Allah memberi panduan kepada kita wanahara mubusira dan siang itu dan menjadikan siang itu terang benderang. Ulama tafsir mengatakan terang benderang maksudnya adalah dijadikan untuk kita beraktiviti jadikan siang tersebut untuk kita buat kerja apa yang sepatutnya apa yang kita perlukan dalam kehidupan ini selesaikan siang tersebut jangan bawa ke malam ya eh? ataupun tukar pula ha siang untuk kita tidur berehat tuan-tuan eh malam untuk kita bekerja itu sedap sebenarnya sudah menyalahi sunnatullah ya sunnatullah jadikan siang itu untuk bekerja malam itu untuk kita berehat baik wan nahara mubsirah inna fi dhalika laayatil liqaumin liqaumin sesungguhnya pada yang demikian tersebut kata Allah Subhanahu wa taala iaitu pada mana itu pada kejadian siang dan malam pada Allah jadikan siang semua untuk bekerja malam itu untuk berehat terdapat tanda-tanda kebesaran Allah maknanya di dalamnya ada hikmah-hikmah yang hebat hikmah-hikmah yang dahsyat tempat yang bermanfaat untuk kita manusia ini ya eh? ha, cubalah kaji cubalah dalami sebagaimana orang kata Tuan tu, Pak ataupun pakar mengatakan Ya, kalau ingin kita selamat daripada kanser, Puan, merupakan penyakit paling berbahaya yang susah untuk dapatkan ubatnya ataupun uh, bertahan menghadapinya sekarang. Puan, eh? uh, di antara yang perlu dilakukan adalah istiqamahlah bang uh, tidur ma, tidur awal malam eh? uh, lepas insya tidur kalau boleh. Eh, sebab masa uh, itu uh, apa nama dia tu uh, hormon-hormon kita uh, yang berfungsi untuk menangkis dan melawan kanser tuan, -tuan eh uh, aktif. Dia akan keluar pada waktu kita tidur, berehat pada masa itu. Tapi sayang ramai di antara kita uh, lepas isyak masa itulah kita nak makan. Masa itulah kita nak menonton Masa itulah kita nak menyembang. Sedangkan Rasulullah SAW katakan kalau habis dia salat isyak dan dia tidak bercakap dan bersembang lagi. Melainkan beliau bersembang untuk tidur dengan isteri dia. Dengan keluarga dia. Eh? So, ini menjadi satu uh, tanda kebesaran Allah. Kalau kita betul-betul memikirkan dan menghayatinya. saudara fillah yang dikasih sekalian. Lalu Allah Subhanahu wa taala kembali menyambung tentang kebodohan dan kekonyolan orang-orang syirik. Orang-orang yang kafir, orang-orang bukan Islam. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qalut tahallahu walada. Mereka berkata ataupun mereka mendakwa Allah itu menjadikan baginya anak atau Allah memiliki anak. Siapa yang qalu ini yang mereka berkata ini? Ulama tafsir mengatakan ada di antaranya orang-orang kafir Quraisy. Orang kafir Quraisy tuan puan mereka mendakwa Allah itu ada anak. Anak Allah bagi mereka adalah malaikat. Nah, ini keyakinan orang-orang Arab Quraisy. Orang Arab ya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus. Maka Allah dedahkan keyakinan mereka ini. Ittakhadallahu walada. Itu kata mereka. Ataupun mungkin tuan puan dikasi sekalian dimaksudkan juga adalah kaum Nasrani. Ya, yang menganggap bahawa Isa al-Masih itu adalah anak Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah subhanahu wa ta'ala directly tolak dakwaan tersebut dengan mengatakan subhanahu. Maha suci dia. Siapa dia? Maha suci Allah daripada dakwaan tersebut eh maka kalau boleh tuan-tuan sambung terus eh qalu tattakhadalu uh, qalu tattakhadallahu waladan subhana nah, untuk kita menolak dakwaan Allah punya anak sebab apa Allah tak punya anak? tak perlu anak huwal ghaniyu dia maha kaya nah, maha kaya Allah subhanahu taala tuan-tuan eh? tidak memerlukan apa-apa ya yeah? Maka Allah kalau tuan puan nampak huwal ghaniyu ha, kalau tuan puan belajar bahasa Arab tuan puan wa itu adalah mubtada al ghaniyu khabar khabarnya dalam bentuk ma'rifah ada alif lam tuan puan eh ini menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala sentiasa maha kaya dia tak perlukan apa-apa dalam segala hal ya ha, berbeza dengan kita kalau kita nak kata tuan puan ana ghaniyun kita boleh cuma mengungkapkan dengan itu ghaniyun dengan nakirah. Ha khabar itu dalam bentuk nakirah. Apa sebab tuan-puan eh kekayaan kita tidak kekal. Kita hari ini boleh kaya tapi mungkin beberapa hari atau beberapa lama selepas itu jatuh miskin. Berapa ramai sekarang orang yang dulunya kaya jatuh miskin. Maka dalam bahasa Arab tuan-puan yang eh, untuk menyatakan bahawasanya kekayaan itu hanya sementara dengan mengungkapkan khabar kepada mubtada tersebut dalam bentuk nakirah. Nah, ini kalau Tuan puan belajar bahasa Arab. Apabila satu perbuatan tersebut, satu sifat itu kekal bersama dengan orang itu bila-bila masa dan tak akan hilang, tuan puan, ya, maka diungkapkanlah dengan ma'rifah. Huwal ghaniyyu. Maka apabila tuan puan baca surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Allahus Samad. Allah itu mubtada, As-Samad itu adalah khabar. Tapi dia macam sama ya kan? Ma'rifah sama ma'rifah. Apa sebab khabar itu sama dengan uh, mubtada dia? Sebab As-Samad itu adalah sifat yang kekal bersama Allah Subhanahu Dia tak terpisah daripadanya. Ya? Eh? Ha. Jadi Allah sentiasa menjadi tempat gantungan kita. Allahus Samad tu kan? Tempat pergantungan kita bila-bila masa Allah tempat bergantung kita. Sebagaimana pada ayat ini Allah kata, "Huwal ghani", dia maha kaya dan dia tak pernah memerlukan sesiapa pun juga. Dalam yang lain, ini, "Ghaniyun 'anil 'alamin", Allah itu uh, tak memerlukan makhluk yang ada di alam ini. Allah tak perlukan. Nah, ya. Yeah. So, tuan-tuan dikasih sekalian, kita manusia ini perlukan anak. Sebab apa tuan-tuan eh? Ada di antaranya perlukan anak sebab apa? Untuk menzahirkan kasih sayangnya, ya, eh? untuk membantunya dalam usaha-usaha dan kejayaannya, ya eh kan? Kalau dulu orang petani, kenapa dia nak ramai anak? Tuan-tuan nak tolong dia ke sawah, kan? Ha, ya. Yeah? So tuan-tuan dikasih kasih sekalian, kita perlukan anak itu. Dan kita kadang-kadang uh, sekarang dah berumur kita dah tua, tuan-tuan baru terasa uh, perlunya uh, anak kita tengok kita perhatikan kita Eh kan apa sebab kita tidak sempurna ya eh? Allah Maha sempurna maka dia bila-bila masa tak perlukan kepada anak kata Allah subhanahu huwal ghani Maha suci Allah subhanahu wa taala dia tidak perlukan sesapa dia maha kaya bahkan kata Allah Subhanahu ta wa taala Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh mil Allah apa yang ada ha, tadi di atas man digunakan itu adalah untuk akil kalau ma tuan untuk غير العقل man untuk yang berakal sedangkan ma ini untuk tidak berakal manlay makhluk-makhluk yang tidak berakal yang ada di langit dan di bumi itu pun milik Allah apa dia bintang matahari planet, semua itu yang ada di langit milik Allah Subhanahu ta'ala Dan yang di bumi yang tak berakal apa ada? Ada binatang, ada tumbuh-tumbuhan, ada batu. Eh, semua itu adalah milik Allah Subhanahu ta'ala Kenapa dia nak perlukan anak? Sedap. Sebab apa? Semua dia miliki. Semua yang dia punya. Eh? Jadi, oleh itu Allah Subhanahu ta'ala tak perlukan anak. Eh? Dia mempunyai sifat yang berbeza dengan makhluk. Fa Allah dalam surah Al-Ikhlas mengatakan iaitu lam yakul kufuwan had. Jangan bandingkan Allah dengan diri kita. Allah itu maha tinggi, tak ada satu pun yang mendapat menandinginya. Ya. Eh? Ha, maka Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan dan kasih sekalian membantah lagi dakwaan mereka yang menyatakan Allah punya anak tersebut in indakum min sultanin bihadha kamu tak ada hujah langsung yang menyokong dakwaan kamu bahawa Allah punya anak. Tak ada hujah. Bila Allah nak katakan, aku perlukan anak, kan? Anak aku adalah ini dan itu. Tak ada. Maka apabila terjadi perdebatan antara orang Muslim dengan Kristian, eh? ha, seperti yang dilakukan oleh uh, Dr. Zakir Naik ataupun uh, Ahmad Daidat, ya kan? Selalu dikatakan mana di dalam Bible ataupun Injil yang menyatakan bahawasanya aku ada anak dan sembahlah anak itu eh, sebagaimana engkau menyembah aku. Tak ada. Tak ada ungkapan itu di dalam Injil ataupun Bible. Eh? So, itu, Tuan Puan, tak ada pegangan mereka. Mereka hanya mengagak-agak saja, menyangka-nyangka saja dan mereka mengasaskan sangkaan mereka itu pada sesuatu yang bukan hujah, bukan satu dalil yang membawa kepada keyakinan, Eh? Maka Allah Subhanahu wa taala tolak, eh? Kemudian Allah lebih lanjut mengatakan ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun? Ta Adakah kamu mengatakan sesuatu tentang Allah yang kamu tak tahu? Arti kata, kamu bercakap menggunakan nama-nama Allah dan menjelaskan tentang Allah sedangkan itu hanyalah sangkaan kamu saja. Ia bukan berdasarkan ilmu. Ini menunjukkan, tuan puan, ilmu yang betul kena ada hujah dan dalilnya. Eh? Ha, tidak dianggap ilmu apabila hanya berdasarkan sangkaan. Berasaan dugaan. Saya rasa, saya fikir. Tuan-tuan, ha, saya kasih sekalian itu tidak dapat kita jadikan ilmu. Ilmu kena ada hujah dan dalilnya. Maka apabila tuan puan mendakwa orang berilmu, sedialah untuk menjawab sesuatu dengan hujah dan dalil yang benar. Ya? Maka Allah Subhanahu Wa Taala sambung lebih lanjut dengan mengatakan, kul katakan wahai Muhammad. Suruh Rasulullah SAW bagi tahu kepada orang-orang musyrik, orang-orang kafir ini. Apa dia? <San> Innal ladhina yaftaruna ala Allahil kadiba la yuflihud. Orang-orang yang mengada-adakan kebohongan. Yang mereka-reka kedustaan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. La yuflihun. Tidak akan beruntung. Tidak akan berjaya dalam hati hidup mereka. Tidak akan memperoleh kejayaan. Tidak akan memperoleh keuntungan. Mereka akan merugi dalam hidup mereka. Maka berhentilah mereka daripada melakukan pembohongan dan mereka-reka kedustaan tersebut. Stop. Intahu. Berhentilah. Ya, habiskan kerja kerja kamu yang tak akan membawa kepada kejayaan tersebut. Ha, orang ini tak akan berjaya la yuflihun. Ha, barangkali di antara kita ada mengatakan eh orang-orang seperti itu ustaz kaya-kaya. Mereka memiliki harta benda, juga berkuasa. Ha, maka Allah menjawab tuan-tuan dan puan sekalian, kejayaan mereka dapat itu mataun fid dunia kejayaan mereka itu kejayaan dunia saja dan kejayaan di dunia adalah kejayaan yang relatif dia tidak kekal eh kejayaan yang sementara yang tak akan membawa kepada ke kejayaan di akhirat nanti ya eh? so Allah Subhanahu wa taala sebut mata'um fid dunya cepat-cepat Allah Subhanahu wa taala potong fikiran kita yang menyatakan barangkali yang berjaya itu adalah orang yang berkuasa di dunia sekarang. Orang yang kaya raya di dunia sekarang. Tidak. Mereka mungkin kaya di dunia ini. Mereka berkuasa di dunia ini. Memiliki segala-galanya di dunia ini. Tapi itu hanya untuk dunia saja. Mata'un um fid dunia. Kesenangan di dunia semata. Thumma ilayna marji'uhu. Isunya mereka satu hari akan mati. Mereka akan binasa. Dan tak ada siapa sekarang ini tuan puan boleh menghindar daripada kematian. Satu hari dia akan mati. Sesuai dengan firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Segala yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Eh? Ha, nah, tak ada siapa lagi sampai sekarang tuan puan yang boleh meng mengekalkan dirinya hidup selama-lamanya. Okay? Ha. Jadi, oleh itu satu hari mereka pasti akan mati dan ingat matinya makhluk yang bernama manusia ini pasti akan berjumpa dengan Allah. Maka kata Allah, ilaina marji'uhum. Kepada kamilah tempat kembali mereka. Satu hari kita akan menghadapi mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dalam mahkamah tersebut Allah akan adili apa yang pernah kita lakukan di dunia ini. Kalau kita hidup di dunia mengisinya dengan keimanan ketakwaan maka itulah yang namakan kejayaan yang sebenarnya. Seperti mana yang disebutkan oleh Allah pada ayat 64 sebelum ini, "Dzalika wal fawzul azim." itulah ya kejayaan yang amat Agung tapi tuan-puan sekalian apabila kita berada di mahkamah Allah hidup kita di dunia ini bergulimang dengan dosa dan tidak dibekali dengan iman dan takwa inilah kata Allah thumma nudhiquhumul adhabash shadid kami akan rasakan kepada mereka azab yang amat berat amat pedih ya semua itu adakah adakah karena dendam Allah Subhanahu wa taala? Tidak kata Allah. Bima kanu yakfurun. Itu puncanya disebabkan oleh keingkaran mereka sendiri, oleh kebodohan mereka sendiri. Maka mereka susah. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita tentang kehidupan akhirat ini agar kita berbekal diri agar kita menghindarkan sesuatu yang boleh menjadikan kita hina di akhirat nanti. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu dulu perbincangan kita pada pagi yang berbahagi ini yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri kepada Allah saya mohon ampunannya, pada tuan-tuan dan puan-puan saya mohon kemaafannya. Aku qulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim saudara yang kasih sekalian jutaan terima kasih kepada Helwa Masjid Al-Huffran dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang dapat bersama dengan kita pada pagi ini mudah-mudahan semua dapat limpah kurnia Allah Subhanahuwataala insyaallah amin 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 jika tak ada uh, halangan kita akan sambung minggu hadapan pada masa yang sama iaitu 9.15 minit sampailah iaitu 10.15 minit. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kak Noraisah Muhammad, Puan Kamsiah Jafar, Ahimah Osman, Makcik Asnah Sadin, ya, Kak Intan Maizura, Kak Nur Intan ya, dan semua yang dapat bersama dengan kita, Kak Nur Hidah لقاء بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبلا إن شاء الله